Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Muhammad Bushairi bin Nuruddin, pengarah Jawatankuasa Pilihan Raya 2014. InsyaAllah akan mengumumkan keputusan penuh penarik Presiden dan Timbalan Presiden 2015. Sebelum itu, izinkan saya memberikan beberapa statistik penting mengenai pengundian semalam. Kita telah menerima seramai 1,486 orang perwakilan yang berdaftar sempena mesyuarat tahunan cawangan semalam. Daripada itu, hanya 1,017 orang yang mengundi. Ini menjadikan jumlah keseluruhan kertas undi kita sebanyak 1,428. Daripada jumlah itu, hanya 31 undi yang diklasifikasikan sebagai undi rosak. Terus kepada keputusan, untuk jawatan Presiden, calon pertama Saudara Hanis Iqbal bin Hazaidi daripada Perubatan Cawangan Kahirah telah mendapat undian keseluruhan sebanyak 571. Calon kedua Saudara Muhammad Zaki bin Zainal Abidin daripada Perubatan Cawangan Mansurah telah mendapat undian sebanyak 544. Dengan ini saya mengumumkan Saudara Hanis Iqbal bin Hazaidi sebagai Presiden Perubatan 2015 dengan peratusan keseluruhan sebanyak 51.2%. Bagi jawatan Timbalan Presiden, calon pertama Saudari Afiqah Inani binti Muhammad Haslin telah mendapat undian keseluruhan sebanyak 569. Calon kedua Saudari Nur Asyuhada binti Amran daripada Perubatan Cawangan Ain Syam telah mendapat undian sebanyak 544. Dengan ini saya mengumumkan Saudari Afiqah Inani binti Muhammad Asrin daripada Perubatan Cawangan Al-Azhar sebagai Timbalan Presiden bagi sesi 2015-2016 dengan peratus sebanyak 51.1%. Saya ucapkan tahniah dan takziah kepada calon yang terpilih. Tahniah juga kepada semua calon-calon yang telah bertanding, jentera-jentera yang telah berkempen sampai baik kerana sama-sama telah menghangatkan pilihan raya kita pada kali ini. Saya mewakili seluruh jentera Jawatankuasa Pilihan Raya Presiden, Jawatankuasa Pilihan Raya 2014 memohon maaf atas segala kekurangan. Sekali lagi terima kasih kepada sokongan kalian. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.